Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Dr. Syawal, ahli jawatankuasa MSyos, dengan ini mengambil kesempatan untuk mengucapkan selamat hari raya dan maaf zahir batin kepada seluruh ahli MSyos dan kesemua POSH profesional di dalam negara. Kita ambil kesempatan perayaan tahun ini, kita berkorban untuk sama-sama kita semua menjadi superhero demi menyelamatkan negara daripada wabak COVID-19. Be a hero, just stay at home, jangan rentas negeri.